Ketuk Ikan Keli. Kita dalam segmen ketuk-ketuk. Tak dengar lah nak ketuk. Satu ni je. Adik ke nak tengah-tengah? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang kepada semua viewers di Salai. Okey, alhamdulillah. Hari ini bertemu lagi dengan saya. Jeli dan juga hari ini saya bawa Chef Hasnol ke depan. Macam biasalah Chef Hasnol ni dia blushing tu, dia pakai mask. Okey, so apa khabar dekat semua yang sedang menonton? Korang sedang buat apa sekarang? Korang boleh komen. Tok clear atau tak live kita ataupun suara saya dan juga suara Chef Hasnol, okey? Dan juga pakat-pakat untuk share live kita hari ini. Dan hari ini kita dalam segmen ketuk-ketuk SV bersama. Okey, kita punya nama segmen 1, 2, 3 siap. Boleh Chef Hasnol? 1, 2, 3 siap. 1, 2, 3 siap. Saya bagi je, biar dia buat. Okey, so Chef Hasnol sihat ke? Sihat, alhamdulillah. Sihat, alhamdulillah. Okey, hari ni dah lama, setelah sekian lama dia tak muncul, saya bawa dia kembali muncul dekat depan kamera. Dan juga janganlah terpaksa. Dan kalau sebelum ni kita kat dapur, hari ni saya heret dia datang depan tau. Okey. So kita baca komen sekejap. Nurhana Ismail, selamat petang Tim SV. Selamat petang Kak El, terima kasih menonton. Aida Sharina, assalamualaikum Chef Hasnol and Jidin. Waalaikumsalam. Jelas Nurhana Ismail cakap. Okey, terima kasih menonton. Okey, so hari ni Chef Hasnol dan juga saya. Tapi Chef Hasnol masak lah. Saya biasa-biasalah, kacau-kacau je. Chef Hasnol nak masak sambal ketuk ikan keli, betul? Ya, yeah, betul. Sebaik betul, okey. Kalau orang Jawa mesti dia tahu kan? Mesti dia tahu. Apa ni lauk ni, menu ni. Okey, apa-apa pun sebelum kita pergi masak ni, saya nak bagi tahulah ataupun saya nak ajak yang sedang menonton ni, audience dekat Salai Valley, untuk jana income bersama Salai Valley. Best tak dengar perkataan tu? Best. Best kan? Alah, Chef Hasnol macam terpaksa. Okay, so kalau korang nak tahu apa tu, okay, so korang boleh jana income bersama Salai Valley dengan jadi agent Frozen Salai by Salai Valley. Okay, kalau korang memang mengikuti Salai Valley, korang mesti tahu yang Salai Valley ada keluarkan produk Frozen Salai. Kita ada 3 item lah, iaitu kita ada daging, ayam dan juga itik. Kita ada 3 item buat masa sekarang ni. Mungkin akan datang, kita tak tahulah, akan ada item yang lain. Okey, so kalau korang berminat nak jadi agent dengan Salai Valley, korang boleh contact saya nombor 013-734-8770 ataupun partner saya Ain. Nombor telefon ada dekat skrin. Terima kasih camera woman tolong pancarkan nombor telefon dekat situ. Boleh terus WhatsApp. Dan nanti macam mana nak daftar tu, saya akan bagi tahu dekat korang macam mana nak jadi ejen Salai Valley. Okey, first korang kena WhatsApp lah. WhatsApp 2 nombor tu. Lepas tu isi maklumat, dalam Google Form macam biasalah, normal lah kalau korang nak jadi dropship mana-mana pun, itulah dia punya prosedur. Dan juga buat bayaran serta nanti kita akan hantar stok. Kalau berada dekat sekitar Johor, senanglah kita nak hantar terus stok. Okey, dan juga ada package-package dia. So kalau korang nak tahu, korang boleh tengok dekat screen. Baguslah camera woman ni membantu saya. Okey. Bila korang dah maksudnya bila pihak Salai Valley dah approve korang menjadi agent, kita akan payung korang tau. Nampak tak, jadi agent dengan Salai Valley boleh, kita akan payung korang dengan bahan promosi.
Contoh macam mana korang nak apa ni promote dekat social media korang, macam mana korang nak suruh orang beli produk kita, macam betul. Itulah kita akan bagi support group, kita akan bagi tips dan juga step by step macam mana kita akan ajar satu-satu. So tak ada masalah kalau korang tak tahu macam mana nak berniaga, kan Chef Hasnol, kan senang je. Ya betul, senang je. Dan juga kita ada juga sediakan skrip, contohlah kan macam biasalah kalau kita nak beli sesuatu produk mungkin ada soalan-soalan yang customer akan tanya dekat kita. So jangan risau, kita akan sediakan soalan dan juga siap dengan jawapan sekali. Okey, apa lagi Chef Hasnol? Bila nak daftar jadi agent ni? InsyaAllah akan datang. Akan datang. Sebab saya, itu pun saya salah satu side income kan. Betul. Ini korang boleh jadikan sebagai side income, sesuai untuk suri rumah ataupun ibu yang bekerja pun boleh juga ajak sekawan-kawan office jadi agent. Okey. Dan apa yang bestnya kalau jadi agent dengan Salai ni? Chef Hasnol tahu ke? Apa dia? Tak tahu. Chef Hasnol memang kelakarlah dia. Okay, so kita korang akan dapat macam ni lah. Side income, boleh jadikan dia sebagai side income. Okay. Bila korang jual 20 pack, korang dah dapat untung RM110. Jual 20 pack je tau, dapat RM110. Reward bulanan untuk ejen yang capai target. Kita akan bagi reward, jangan risau. Boleh redeem point jualan, hadiah menarik. Mungkin apa dapat makan kat Salai sebulan ke kan. Nanti kita kena bincang lah dengan bos. Okay. Daftar kali pertama dapat free cooler bag. Tahu tak free cooler bag tu? Cooler bag lah. Cooler bag. Cooler bag tu inilah untuk simpan stok frozen Salai tu. Okay. So kalau korang yang terawal mendaftar, InsyaAllah kita akan sediakan cooler bag tu sekali. Nampak tak? Itulah istimewanya kalau korang join agent Salai Valley. Okay. InsyaAllah akan. Dan juga bantuan freezer pun. Tapi kalau ejen yang baru nak start, kita bagi dia cooler. Kalau dia dah memang up paling tinggi, kita akan bagi dia freezer. Bukan kaleng-kaleng. Untung kan? Untung. Nampak tak? Okay, so apa lagi? Kalau korang yang sedang menonton ni, boleh juga kalau korang mungkin tak berkeyakinan, tak pun sampaikanlah apa ni perkara ni dekat kawan-kawan ke, jiran-jiran ke, mak ayah ke. Okay, so saya dah habis lah cerita pasal ejen ni. Okay, so Chef Hasnol, kita dah boleh start ni lah masak. Okay, so firstly kita cerita ni dulu lah bahan-bahan dia. Bahan-bahan dia pun mudah je sebab 1, 2, 3 siap. Okay, so bahan-bahan dia apa Chef Hasnol? Kat kamera situ. Buka. Tak payah, tunjuk kat kamera situ. Yang first kali mestilah ada cili padi. Tak nampak? Cili padi. Ya, yeah, cili padi. Lada merah. Lada merah. Bawang merah. Bawang putih. Lepas tu kita ada air asam. Wow, air asam. Garam. Air asam Jawa. Gula dan minyak. Sekali dengan ikan bilis. So menu kita ni lah. Ikan keli. Ikan keli yang dah siap di Salai kan? Yeah. Of course lah. Betul. Kalau kat Salai Valley mestilah ikan keli yang dah siap di Salai. Okay. So nampak eh? Nampak. Okay, so first kali kita masukkan minyak. Panaskan kuali dululah. Panaskan kuali. Ceng ceng ceng. Hari ni saya tak nak masak. Nak bagi Chef Hasnol lah masak. Wah, minyak banyak lah. Minyak agak-agak. Agak-agak. Agak-agak ni yang seram tau kan. Terlebih ke terkurang? Terkurang tak apa, kalau terlebih naya. Terkurang boleh tambah kan. Kalau terlebih. Okay. Sementara kita menunggu apa minyak ni kuali minyak ni panas, kita nak bagi tahu korang apa ni, tadi saya dah bagi tahu kan kita ada 3 item yang untuk produk frozen Salai. Mungkin selepas ni selepas Chef Hasnol dah siap masak ni, mungkin peminat-peminat ikan keli kat sana nak request nak buat ikan keli Salai frozen pula. Siapa yang nak, tolong komen nak tak kalau
Salai Valley keluarkan ikan keli frozen. Ha, kalau korang nak kita akan keluarkan lah, tapi kalau korang tak nak pun tak apa. Kan? Ha, kita memang akan buat macam ni lah, dia siap salai, lepas tu kita akan pack dia sama macam daging dan itik dan ayam juga. So kalau korang nak boleh komen nak ke tak nak. Okey, kita baca komen eh. Hai Ku Amor, hai Chef Anul. Hai. Hai, yang Hanan Kasim cakap, wow, SV dah open agent. Ya, yeah, betul. Hanan Kasim boleh jumpa saya ya, lepas ni untuk daftar jadi agent. Hai Ku Amor, jadi agent boleh jumpa Chef Hasnol kan? Boleh ke? Boleh. Boleh. Wow, Chef Hasnol kata boleh. So, apa lagi korang? Datang. Cepat-cepat boleh PM saya cepat ni nak jumpa Chef Hasnol tak? Boleh jadi ejen jumpa Chef Hasnol. Nak jadi ejen jumpa saya dulu. Ha, jangan risau, Chef Hasnol tolong hantar depan rumah awak lah nanti. Chef Hasnol jadi rider tolong hantar frozen. Husna Hazman, masak apa tu Cik Jelin? Ha, kita nak masak sambal ketuk ikan keli. Ya betul. Kenapa dia panggil sambal ketuk? Sambal ketuk sebab dia tumbuk. Sebab dia tumbuk. Dia ada beza dia. Tak kalau, boleh ke panggil sambal tumbuk? Kalau blend lain. Kalau blend rasa dia lain. Kalau ketuk dia lagi kampung lah. Rasa dia lagi kampung Dahsyat lah. Wah, saya dah jadi ejen sah Salai Valley. Yahoo, terima kasih Nodila Aisyah. Dia dah jadi apa ni, ejen sah Salai Valley tau. So korang tunggu apa lagi? Meh PM cepat. Boleh ni jadi ejen, Aida Sharina cakap. Boleh. Boleh. Boleh PM Chef Hasnol eh. Nanti dia akan bagi tahu apa yang perlu buat, okey. Wah, Fida Fi. Kak Fida. Kak Dila dah. Kak Fida jomlah jadi ejen. Hamizah Firdaus. Chef tunjuklah muka sikit. Boleh ke? Tak boleh lah. Lama. Dia kata tak boleh lah. Hamizah, sorry lah. Tak boleh kan, sikit-sikit pun jadilah. Sikit pun tak boleh. Sikit pun tak boleh lah korang. Aduh. So kalau nak tengok muka Chef Hasnol lah, datanglah ke Salai Valley, okey? So, bila nak makan? Muhammad Karidin Salim cakap, nak keli frozen salai. Dah ada orang yang nak ni. Boleh kan Chef Hasnol? Boleh insyaAllah. Sebab Chef Hasnol yang, sebab Chef Hasnol yang atukan kan? So kita tanya dia lah, boleh. Anan Kasim, Chef boleh ketuk Jelin sekali. Sampai hati kan nak ketuk. Muhammad Karidin saling cakap makin pendek nanti. Aduh, janganlah ketuk saya. Kalau ketuk saya ke atas tak apa, biar saya tinggi. Kalau ketuk ke bawah makin pendek nanti. Aida Sharina cakap, Chef Hasnol limited. Mizat Firdaus, mimpi je layu nak tengok Chef Hasnol tadi. Suka dia orang kalau Chef Hasnol yang live lah. Dah api dah panas. Dah minyak api dah panas. Ya? Api tak api yang panas. Api panas. Minyak dah panas. Dah panas. Okey, so next first kita ni masuk. Ni tadi bahan-bahan tadi lah. Ini bahan-bahan yang telah diketuk. Yang telah diketuk. Okey, so masukkan. Saya lari sikitlah. Bismillah. Wow. Dahsyatlah. Saya dah dengar bunyi dia tu. Memang terbaik lah Chef. Uish, dah naik dah bau dia. Baru memang letak. Dia akan bau macam ni kan, memang. Kak Aja tak boleh makan eh, Kak Aja. Kak Aja tak boleh makan. Wow. Okey, ini memang apa ni, masakan orang Jawa lah. Mungkin memang asal-usul dari situ lah. Asal-usulnya dari orang Jawa lah. Memang terbaik lah. Orang Jawa ni sukalah mengadakan makanan yang Betul. Tapi biasa, yang pasti biasa masakan Jawa ni memang pedas. Memang pedas. Memang tak boleh makan lah saya. Tapi saya dah wow sedap dah ni. Aduh, tak jadi ni. Makan je lah sekejap lagi eh. Boleh, saya nak makan lepas boleh, live boleh. Ni. Boleh try. Saya nak makan lepas live ni. Tak pun boleh try masak. Ha? Try masak? Alamak. Tak apa, Chef silah masak. Kan saya masak kan. Wah, si korang boleh nampak dia punya warna hijau dia tu. Lagi menarik warna hijau tu.
banyak warna hijau apa cili padi dia ni. So ni kita kena tunggu sampai bahan-bahan ni semua masak. Macam mana kita nak tahu bahan-bahan tu masak? Itu terpulang. Oh, sebabnya benda ni masak ikut hati. Okey, faham. Oh, okay. So gaul-gaul je lah. Kalau kita dah yakin dia dah masak, dah masak lah dia. Kalau saya ni tak yakin kot. Tak apa, kita kena yakin. Kita kena confident. Bau dia, ya Allah. Bau kalau korang ada kat Salai Valley sekarang, sampai daripada depan sampai belakang bau dia punya ni. Okay, sementara tu kita baca komen lah. Mahalnya Chef Hasnol ni. Mahal eh? Mahal. Aduh. Chef Hasnol buka emas, misteri now. Kenapa ramai nak Chef Hasnol buka emas ni? Kalau saya tahu, dari first saya jadi host dulu saya pakai je emas. Biar pun tak tahu siapa saya. Aina Fatihah, Chef Hasnol ni misteri lah. Memang tertunggu kalau Chef masak. Buka emas please sekali je. Sekali je boleh ke? Tak boleh. Tak boleh jugalah. Lama, maaf lah Aina Fatihah, tak boleh juga. Haiku Amor, Chef Hasnol very the handsome untuk tunang dia. Dengar tu. Nampak tak? Dia limited lah. Korang ni suka-suka je nak ni. Aida Sharina, mesti sedap ni sampai Kuantan bau dia. Uish. Wah, tengok. Baru je tumis. Dahsyatlah Chef. Dahsyatlah Chef Hasnol masak sampai Kuantan dah bau dia. Aduh. Ikan tulis ganti dengan daging tak? Alah Kak Fida ni. Boleh ke kalau kita tukar jadi? Boleh. Boleh. Alhamdulillah. Nampak tak dah bersin-bersin dah ni. Tu maksudnya memang bau dia. Memang naik lah dah bau dia Chef Hasnol. So ni sambal ni dah mula garing. Dah mula garing. Tu yang bau dia ngam gitu. Wih, sedap ya Allah. Bila nak masuk ikan keli, saya menunggu ni. Belum. Dia tunggu betul-betul garing, betul-betul dah naik bau. Ini baru kita boleh masukkan. Ini dia punya resepi ni memang betul-betul senang ya Chef. Senang? Betul. Barang satu, pun dua, tak banyak. Satu, dua, tiga siap. Siap. Barang pun adalah apa ni yang memang utama yang mesti ada kat rumah semua. Betul. Dan semua rumah mesti ada bahan-bahan tu. Ini kalau makan dengan nasi panas. Oh memang. Pakai sambal ni je. Kalau makan dengan bubur sedap juga. Betul. Ada kan saya saya beli bubur. sedap. Nak bersih je nampak tak? Alhamdulillah. Okey. Ikan keli tu ganti dengan daging tak? Boleh. Kalau Kak Fida nak, nanti kita tanya Chef Hasnol dia nak tukar tak dengan daging. Boleh. Tak yalah tukar dengan itik lah. Bukan kata, Kak Fida tak makan itik ke? Tak apa, kita tukar dia dengan itik. Amar cakap mantap Chef Hasnol. Chef Amar pun mantap juga. Kita tukar-tukar. Minggu lepas Chef Amar, minggu ni Chef Hasnol. Macam tu. Bukan sekali je ke? Tak. Awak ingat awak terselamat ke? Tak. Okay. Haiku Amar. Aida Sharina tu tenang dia. Betul. Fans Chef Hasnol. Ramai betul fans Chef Hasnol ni lah. Betul. Waktu saya malah nak live. Itulah saya. Aida Sharina kata jelik bersih tu tandanya sedap. Ya betul. Saya bersih tu maksudnya masakan dia menjadilah. Betul. Jelik tak memasak ke hari ni? Hari ni saya cuti. Saya nak bagi Chef Hasnol je masak. Cuti? Boleh? Biasa memang masak. Memang cuti hari ni. Alah tak apalah, kita bagilah masakan power-power ni bagi Chef Hasnol lah. Yang senang-senang boleh lah saya masak kan. Chef of the Mask. Wow. Dah ada stage name dah tu. Chef of the Mask. Dah dahsyat lah. Apa kata next live nanti kita sorokkan mask dia. Jangan. So dia tak ada pilihan. Betul tak? Betul eh? Ada juga yang menyahut betul tu. Aduh, so kita masukkan air asam jawa. Air asam, okey. Tujuan kita masukkan air asam ni untuk apa? Rasa dia balance. Rasa dia balance. Oh, pedas-pedas. Dia masam-masam sikit. Kalau masam-masam manis, dia masam-masam pedas, ada masam-masam sikit.
Oh, ambil dia punya air je lah. Ah, ya betul. Jangan ambil dia punya asam jawa punya biji pula. Tercekik kan sekejap lagi orang nak makan. Ya Allah, sedapnya. So, kita... bau dia. Kita masukkan gula. Masukkan gula. Ah, ya. Gula nak banyak ke satu sudu? Cukup. Dia kalau sambal ni, dia pedas-pedas ni, dia manis sedap. Oh, ah. Faham bang? Dia manis, pedas, masam pun ada. Ha, nampak tak? Dah bersih-bersih dah ni. Alhamdulillah. Wah. Terbaiklah Chef Hasnol. Saya nak gaul lah. Gaul ha, je. Boleh, eh. Boleh, gaul boleh. Je. Gaul je boleh. Tadi siapa tanya, Jeli tak memasak ke? Ni Jeli masak. Tapi tolong gaul je lah. Kita masukkan pink pot. Alah, okey lah tu gaul je kan. Masukkan? Pink sauce. Ah, kita nampak. Istimewanya kalau dekat Salai Valley ni, kita tak menggunakan sebarang MSG. Ah, ya, itu betul. Yang best. Kita hanya gunakan pink salt saja. Chef Amar pula. Chef Hasnol tahu tak pink salt ni daripada mana? Daripada mana? Dari mana? Ah, ya, daripada mana? Saya pun tak tahu juga dulu. Dari Gunung Himalaya kan? Kan, ah. Jap, betul tak? Ah, betul. Nah, Gunung Himalaya kan? Google jap. Dah ke? Okay, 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 dah. Bila kita nak masukkan ikan keli ni? Kalau sekarang ni, kalau dah tengok, dia dah, color dia dah naik. Dah naik, oh, warna dia dah berubah. Betul-betul saya nampak dah berubah sikit. Ini baru sikit. Dia dah masak lah ni. Saya nak curi lah ni, jap lagi sambal ni. Wih, memang terbaik lah Chef Hasnol ni masak. Satu, dua, tiga, siap. Dia cumanya sebab nak tunggu dia ni je lah kan. Garing nak tunggu dia garing tu je lah kan. Makan masa sikit. Tapi biasalah. So kan? Kalau dah macam nak ni, nak sedap kena bersabar. Dah boleh masukkan ikan keli salai. Dah boleh masukkan ikan keli salai. Okay. Wah. Nampak tak? Chef masak dua je. Satu untuk saya, satu untuk chef. So Kak Ajar tak ada. Bye-bye Kak Ajar. Tapi Kak Ajar tak boleh ambil juga sambal dia. Tak boleh juga. Okay, lepas tu kita ni lah. Kita separatekan dia. Jangan duduk dekat-dekat. Jarak 1 meter. Ikan pun kena jarak 1 meter eh. Penjarakan sosial. Sedapnya. Tak sabar dia nak makan ni. Chef ada tips ke? Tak nak kasi dia berbau? Macam mana tu? Kalau tips untuk tak berbau tu tak ada. Sebab tak ada. Biasa kalau orang dulu-dulu dia masak sampai bau rumah sebelah. Datang orang sebelah. Oi, sebelah datang bawa pinggan. Aduh, jiran ni pun eh. Sebab bau dimasak sebab ni. Sebab bau masak. Faham? Itulah biasalah kan dia punya bau. Memang bahan-bahan dia bau dia macam tu. So, ke chef ada tips macam mana tak nak bagi ikan tu hancur bila dia dah masuk kat dalam ni? Kena pelan-pelan je lah kan. Sebab ikan ni pun, ikan salai ni pun dia dah separuh masak. Kita masak pun tak lama sangat. Tak payah ambil masa yang lama lah. Tengok dia dah siap dah. First step tadi korang blendkan bahan-bahan tu. Kedua korang masukkan dekat dalam tumis dia. Ketiga masukkan ikan dah siap. Senang kan? Senang. Satu, dua, tiga, siap. Siap. So ni orang yang tak pandai masak pun boleh masak. Dengan syarat beli ni lah. Beli tumis ni. Paste tumis ni dengan Chef Hasnol. Mangkuk. Dah siap jap. Lupa pula nak ambil mangkuk eh. Tak apa. Wow. Ni pedas ni Chef Hasnol? Dia tak berapa pedas sangat. Okay, so jadi boleh rasa. Saya boleh rasa lah nanti eh. Tapi kalau orang yang suka makan pedas, boleh je kan nak tambah dia punya cili tu. Ikutlah kan. Kalau nak memang kuat makan pedas, lebihkan cili padi tu.
Okey, okey. Aida Syarina cakap padu lah. Padu lah kan. Nanti Chef Hasnol pergi Kuantan kena masak kan ni. Muhammad Khairuddin Salim tanya, apa tips tak nak kasi ikan keli patah leher masa masak? Ada tak tips? Kalau ikan ikutkan, memang tak ada tips lah untuk ikan keli ni. Untuk patah leher tu kan. So kita kena hati-hati lah. Jangan nak tolong. Sebab kena pelan-pelan. Kalau apa-apa ikan pun, kalau kita nak masak, memang kena pelan-pelan. Kalau tak, isinya hancur. Ya, faham, faham. Uish. So ni dah masak dah ni. Makan. Wah, dah masak eh. Dah boleh masuk dekat dalam pinggan ke? Dalam mangkuk ke? Dah boleh masuk. So. Wow. Terima kasih lah Chef Hasnol. Susah-susah je masakkan untuk kita. Gitu eh. Haa, nampak. Kita banjirkan dia dengan sambal dia. Nampak lah. Eh, betul lah ni. Kalau makan sambal ni, lepas tu ada telur mata ke telur dada apa. Makan nasi panas-panas. Sedap. Ni boleh tengok. Si korang boleh tengok, ini adalah sambal ketuk ikan keli salai by Chef Hasnol. Okey, terima kasihlah Chef Hasnol sebab apa? Sudi share dengan diorang masak ni macam mana. Ada bagi sikit tips, selingan untuk tips. Okey, jangan lupa Chef Hasnol daftar untuk jadi ejen. Okey, so korang jangan lepaskan peluang untuk daftar menjadi ejen Frozen Salai by Salai Valley. Okey, boleh PM je nombor. Nanti kita akan bagi tahulah untuk next step macam mana. Okey. Itu saja Chef Hasnol? Itu saja. Okey, so korang kena ikuti FB page Salai Valley, Telegram channel Salai Valley juga untuk mengikuti segala perkembangan dekat Salai Valley lah. Dan juga kita nak bagi tahu kita ada promosi sepanjang PKP ni. Kita ada dua promosi lah, iaitu makanan dekat Salai Valley ada 20% discount untuk semua item. Dan lagi satu promosi, kita ada combo untuk PKP. Kita ada menu combo PKP. So kalau korang nak tahu, korang boleh pergi dekat FB page Salai Valley untuk tahu. Okey. Dan juga ada free delivery. Tak melebihi 15 km dari area Johor Bahru ni. Okey. So terima kasih kepada yang menonton. So korang bolehlah lepas ni vote ataupun PM ke dekat Salai Valley cakap lepas ni saya nak Chef Hasnol lah. Kita akan pertimbangkan lah eh. Okey. So jumpa lagi di live yang akan datang. Bye. Assalamualaikum. Terima kasih Chef Hasnol. Sampai meresap Salai Valley berasa Salai Valley sampai meresap.